Assalamualaikum dan salam sejahtera. Bertemu lagi bersama Cik Guyat dalam bab 9 Kebarangkalian Peristiwa Bergabung. Senarai pembelajaran kita pada kali ini adalah Membezakan Peristiwa Saling Eksklusif dan Peristiwa Tidak Saling Eksklusif bagi subtopik 9.3 Bagaimana membezakan peristiwa saling eksklusif dan peristiwa tidak saling eksklusif? Kita bayangkan bola pimpong yang berlabel dari 1 hingga 9 dimasukkan ke dalam satu bakul kosong. Seorang murid memilih sebiji bola pimpong dari bakul kosong tersebut secara rawak. Kita katakan T adalah peristiwa mendapat nombor genap, U ialah peristiwa mendapat nombor kuasa 2 sempurna, V ialah peristiwa mendapat faktor bagi 9. Okey kita boleh tengok hubungan antara tiga peristiwa ini, T, U dan V, dan digambarkan dengan gambar raja Venn. Masih ingat lagi gambar raja Venn, eh? kamu belajar dalam set. Seperti ini, kita mesti ada segi empat yang mewakili set semester, ada simbol di tepi ini. Okey. Sebelum kita lengkapkan gambar raja, kita senaraikan dahulu. ya. Tengok ya. Kita ada nombor satu hingga sembilan. Nombor genap 1 hingga 9, kita ada 1, 2, 3 dan sampai 9. Nombor genap daripada senarai ini adalah 2, 4, 6, 8. U peristiwa mendapat nombor kuasa 2 sempurna. Kuasa 2 sempurna maksudnya 1 kuasa 2, 1. 2 kuasa 2, 4. 3 kuasa 2, 9. Dah, itu sahaja daripada senarai kita. Ya. Sebab kita punya set semester 1 hingga 9. V ialah peristiwa mendapat faktor bagi sembilan. Faktor bagi sembilan adalah satu, tiga dan sembilan sahaja. Okey, dah dapat semua senarai ini. Kita boleh hubungkan dengan gambar rajah Venn lah. Dan kamu boleh lihat kita akan ada tiga peristiwa. So, tiga bentuk berbeza lah. Dan ada persilangan di antara mereka di mana kamu boleh lihat uh, U dengan V ada persilangan satu dan sembilan. Ya, yeah satu, satu. Sembilan, sembilan. Okey, untuk U dengan V ada persilangan. Untuk T dan U, T dan U ada persilangan nombor empat. Oops, maaf. Kita guna kalah lain. Dia ada nombor empat sahaja. ya. Dia ada nombor empat sahaja persilangan di sini. Okey, mari kita lihat gambar rajah kita dia akan jadi seperti ini. Di mana U ini, U ini ada persilangan dengan T dan V. Tetapi T tidak bersilang dengan V. Eh. So, kita label lah sini T, U, V. U, dia ada persilangan dengan T dan V. Tapi T dan V, tiada persilangan. So, gambar rajah kita macam ni. Okay, kita lihat, kita akan isi gambar rajah ini. Kita lihat pada kawasan T dahulu. T kita ada 2, 4, 6, 8. Tetapi Um, hanya 2 6 dan 8 yang tiada persilangan dengan yang lain. 4 ini berada di dalam U jugaklah sebab dia bersilang dengan U. 4 bersilang dengan U. So 4 di sini dalam persilangan ini, di sini eh. Okey. Lepas tu kita ada 1 dan 9 untuk U, di mana dia adalah U bersilang dengan V, 1 dan 9 tadi dan 3 di luar sini dekat V. Tetapi kita ada nombor 5, 5 dan 7 yang tidak tergolong dalam mana-mana kumpulan TUV ini. maka dia di luar. Okey, so kita dah cukuplah. Kita ada 1 hingga 9 dalam gambar rajah ni, okey? Daripada gambar rajah Venn di sebelah didapati peristiwa T dan V tidak boleh berlaku pada masa yang sama. T dan V tidak ada persilangan. Maka peristiwa T dan V dikatakan peristiwa saling eksklusif dia eksklusif, dia tidak ada pertindihan, tidak ada persilangan, ya. Berlaku berbeza waktu. Okey, ataupun tidak uh, tak samalah. Tidak ada sama. Peristiwa T dan U ialah peristiwa tidak saling eksklusif. Kerana bola pimpong yang berlabel 4 ialah kesudahan sepunya bagi kedua-dua peristiwa T dan U. Okey, bila ada persilangan, kita katakan dua peristiwa ini tidak saling eksklusif. Sama juga kejadiannya dengan U dan V. U dan V adalah tidak saling eksklusif. Ya? Kita lihat contoh. Seorang pekerja dalam sebuah kilang dipilih secara rawak. Diberi A adalah pekerja bergaji kurang daripada RM2,500. B adalah pekerja yang perlu membayar cukai pendapatan. C adalah pekerja yang pergi bekerja dengan menaiki kereta. Kamu kena tahu yang mulai tahun 2015, individu yang mempunyai pendapatan penggajian tahunan melebihi RM34,000, ni selepas potongan KWSP lah, dia perlu mendaftar fail cukai pendapatan. Maka kamu boleh cek lah yang gaji RM2,500 ni, 2500 kalau kamu darab dengan RM12, dia kerja setahun, dia hanyalah RM30,000. So, untuk RM2,500, dia masih belum layak untuk bayar cukai. Okay, Tentukan sama ada pasangan peristiwa berikut ialah peristiwa saling eksklusif atau peristiwa tidak saling eksklusif. Dia nak A dan B, A dan C, B dan C. Ada persilangan tak? Sebab tu dia guna dan. Ada persilangan tak? Okey. So untuk A dan B, kamu dah tahu A ini tak layak bayar cukai. B adalah pekerja yang perlu membayar cukai. Maksudnya gaji dia lebih 34,000 setahun. Tak tapi sebab kita tahu tidak ada persilangan peristiwa A dan B tidak boleh berlaku bersama. Okey, orang yang kategori A ini dia tidak akan berada dalam kategori B. Sebab dia tak layak bayar cukai. Okey, B ini orang yang berpendapatan lebih daripada A tadi. Maka A dan B ialah peristiwa saling eksklusif, tidak boleh berlaku bersama. Tidak boleh dalam kategori golongan orang yang sama. Okey, A dan C, pekerja bergaji kurang 2500, pekerja pergi bekerja dengan menaiki kereta. Mungkin boleh jadi peristiwa A dan C boleh berlaku bersama. Maka A dan C ialah peristiwa tidak saling eksklusif. Dia kata pergi dengan menaiki kereta. Tidak ada masalah, ada je orang yang mampu beli kereta kan. Mungkin dia tak katakan kereta mewah ke apa, kereta biasa ke, tak kata. So masih ada kemungkinan A dan C ini boleh berlaku. Maka ia peristiwa tidak saling eksklusif. Kemudian B dan C, pekerja yang perlu membayar cukai pendapatan dan pekerja pergi bekerja dengan menaiki kereta mereka lebih daripada mampu so why not ya yeah? so memang ini ada yang akan uh, kategori B ini bekerja be, uh, pergi kerja dengan menaiki creator so kita boleh kata peristiwa B dan C boleh berlaku bersama maka B dan C ialah peristiwa tidak saling eksklusif ya yeah? okey standard pembelajaran seterusnya adalah mengesahkan rumus kebarangkalian peristiwa bergabung bagi peristiwa saling eksklusif dan peristiwa tidak saling eksklusif Sebelum ini kamu dah melihat kebarang, uh, rumus kewarang kalian yang melibatkan pendaraban untuk peristiwa bersandar dan peristiwa tak bersandar. Tapi kali ini kamu akan lihat kaitan uh, rumus, kita akan menutupkan rumus bagi peristiwa eksklusif dan tidak saling eksklusif. So bagaimana nak mengesahkan rumus kebarangkalian kalian ini? Kita lihat aktiviti rangsangan minda seterusnya yang kelima ini, bagi bahagian lima. Untuk mengesahkan rumus kebarangkalian peristiwa bergabung bagi peristiwa saling eksklusif dan peristiwa tidak saling eksklusif Kita kena teliti kes ini. Fahmi mengadakan rumah terbuka bersempena dengan perayaan Hari Raya Aidilfitri Sebanyak 80 orang tetamu mengunjungi rumah terbuka tersebut 2 per 5 daripada tetamu yang mengunjungi rumah terbuka itu ialah rakan sekerja Fahmi Sebanyak 55 orang tetamu hadir bersama ahli keluarga 18 daripadanya ialah rakan sekerja fahmi. Okey. So, kita ada kategori yang rakan sekerja, ada yang hadir dengan keluarga. Okey, lagi ni. Satu per sepuluh daripada tetamu yang mengunjungi rumah terbuka itu ialah ia rakan sekolah anak fahmi. Semua rakan sekolah anak fahmi tidak datang bersama ahli keluarga. So, kita ada tiga kategori di sini. ya. Seorang tetamu yang mengunjungi rumah terbuka fahmi dipilih secara rawak Diberi A ialah peristiwa tetamu yang dipilih datang bersama ahli keluarga. B ialah peristiwa tetamu yang dipilih ialah rakan sekerja Fahmi. C ialah peristiwa tetamu yang dipilih ialah rakan sekolah anak Fahmi. Okey, ni kita punya case tadi. Dikata lengkapkan gambar Raja Van di bawah untuk menunjukkan hubungan antara peristiwa A, B dan C. Dia dah beri kita A. A di sini adalah tetamu yang datang bersama ahli keluarga. Okey, sebelum kita selesaikan gambar rajah ni kita buat pengiraan dahulu. Okey, A ialah tetamu yang datang bersama ahli keluarga. 55 orang tetamu hadir bersama ahli keluarga. Okey, ni kita ada 55 orang. Okey, kita ada 55 orang. Untuk B ialah tetamu dipilih ialah rakan sekerja Fahmi rakan sekerja dia adalah seramai 2/5 2/5 daripada 80 orang iaitu 32 orang okey 32 orang dalam kategori B ni rakan sekerja Fahmi. Dari 32 orang ni ada 18 orang yang datang dengan family okey so yang selebihnya tu tidaklah selebihnya tu datang sendiri kalau kita tolak, kita akan dapat 14. 14 ni dia tidak datang bersama keluarga. Selepas tu C ialah rakan sekolah anak. Rakan sekolah anak adalah 1 per 10 daripada 80, iaitu 8 orang. 8 orang ni semua datang sendiri. Okey? So, kita tahu dalam kalangan yang rakan sekerja family ni ada yang bawa keluarga. So, ada persilangan antara A dan B. Ya? Yeah? Rakan-rakan anak Fahmi tidak ada yang bawa family. So, tidak ada persilangan langsung Dengan mana-mana A dan B Okey C macam ni Sendiri A dan B ada persilangan So, kita dah kira Kita tahu Pelajar uh, yang dalam kalangan rakan sekolah Anak Fahmi 8 orang Bila kita lukis gambar rajah Venn Yang melibatkan kuantiti bilangan Tidak perlu letak dot Contoh yang sebelum ni cikgu letak dot Bila dia mewakili unsur tersebut Kalau melibatkan bilangan Tidak perlu letak dot Okey, 8 ni merujuk kepada 8 kuantiti dia 8 ya. Okey, kita tahu dalam B ini, kategori B ini adalah yang uh, B adalah rakan sekerja Fahmi. Rakan sekerja dia ni ada dua kategori. 18 orang bawa keluarga, 14 orang tanpa keluarga. So 14 di luar, 18 bertindih dengan A macam ni. Total dia masih 32. Total dalam B ini masih 32. Okey, kita lihat A pula kita lihat A A kita adalah yang datang bersama ahli keluarga 55 orang tapi 18 orang kita dah kira dalam kategori kumpulan B maka kita tolaklah 55 ni kita kena tolak dengan 18 yang bahagian ruangan luar ni so kamu akan dapat 37 37 orang adalah rakan sekerja Fahmi yang tidak datang bersama keluarga 18 bersama keluarga Okey. Sini ya. Dan yang ada ada lagi tiga orang ini, kalau kamu total kan, kalau kamu total, dia kata 80 orang tetamu. 80 orang tetamu. Kenapa cikgu tahu tiga? Bila cikgu cek 37, tambah 18, tambah 14, tambah 8, cikgu hanya dapat 77 orang. Okey? Walhal dia bagi tahu 80 orang tetamu. Maka tiga orang lagi tidak tergolong dalam mana-mana A, B dan C ini. So, dia di luar. Okey? Dia di luar. Luar daripada A, B dan C. Okey, macam inilah. So, lengkaplah 80 orang. Okey? So, ni gambar rajah kita. Berdasarkan gambar rajah Venn yang dilukis, lengkapkan jadual di bawah. Alright. So, dia bagi kita jadual. Dia minta kita kira ke barang kalian A. PA. PA adalah semua yang dalam A. Semua yang dalam A ni. Okey? Daripada jumlah keseluruhan. Semua dalam A kita ada 55 orang. Okay. So, kebarang kalian A. Kamu kena lihatlah semula rumus ni. Ya. Kalau melibatkan A dan B semua ni. Dia adalah persilangan sebenarnya. Ya. So, kita lengkapkanlah jadual. Kebarang kajian A 55 per 80. Okay. Untuk B. Untuk B. B adalah yang dalam sini. Okay. Iaitu. tadi kita sini 32 per 80. Okey, 32 per 80 ataupun 2 per 5 lah. 55 per 80 ni pun boleh permudahkan. Sebenarnya ini adalah uh, 11 per 16. Kita boleh permudahkan. So, kita nak cari P, A dan B. A dan B maksudnya kita nak... A dan B ni kita nak... Bila A dan B persilangan di sini. Ya? Kamu akan dapat... A dan B 9 per 40. Okey, 18. Dalam ni kan 18 je kan? 18 per 80, kita permudahkan dia adalah 9 per 40. Ataupun kamu boleh didarabkan 55 per 80, darab 2 per 5. Sebab dan kan? Kita berdarab. Okey, 9 per 40 ya. Okey, next kita lihat kalau P ke kalian A atau B. Maksudnya dia mungkin A, dia mungkin B. Maksudnya dia merangkumi kalau atau kita akan guna kalau kita akan guna gabung. Kalau atau semua kita kena ambil. Gabungan semua. So dalam ni kita ada 55 tambah 14 ni ha. 69 per 80. Dia merangkumi semua. Kalau itu atau, atau melibatkan semua dalam ni. Okay. okay kita dah tahu PA 55 per 80. Okay. PC adalah ni. C yang dalam sini, 8 per 80, iaitu 1 per 10, kita kena permudahkan. Maka A dan C, ada ke persilangan A dengan C? Tidak ada. So, sifar. A atau C, maksudnya kita gabungkan A dan kita gabungkan C. Okay, 37 tambah 18, tambah 8. 63 per 80. Okey, lihat seterusnya. Kebarangkalian B yang dalam ni, ya, 2 per 5 samalah lah. Kebarang kalian C 1 per 10. Okey, B dan C. Adakah kebarang kalian B bersilang dengan C? Tidak ada. Tapi kalau B atau C, maksudnya kita gabungkan B, kita gabungkan B dengan C, okay, kita dapat kawasan dia adalah 1 per 2. 40 per 80 permudahkan 1 per 2. Okey, cikgu harap kamu faham macam mana cikgu lengkapkan jadual ni ya. Cikgu semua rujuk kepada bilangan dalam rantau sahaja. Okey, hasil daripada rangsangan minda 5 didapati PA dan B, kebarangkalian A dan B, kebarangkalian A dan C dan kebarangkalian B dan C. Tengok ni ya, dan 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 ya. Dikenal pasti dahulu. Kita akan lihat persilangan dahulu. Kita akan lihat ada persilangan ke tidak. Supaya kita dapat menentukan sama ada peristiwa bergabung itu saling eksklusif ataupun tidak saling eksklusif. Sini kita boleh lihat A dan C eksklusif, B dan C eksklusif sebab tidak ada persilangan. Okay? So, peristiwa A dan B merupakan peristiwa bergabung tidak saling eksklusif. Dia dia, dia je yang tak saling eksklusif kerana persilangan bagi A dan B bukan sifar. Maka, P A atau B, maksudnya peristiwa untuk A atau B adalah P A tambah P B tolak persilangan. Okey. Untuk dapatkan yang atau, untuk dapatkan atau, ataupunnya adalah gabungan ya. Senang sahaja kamu tambahkan PA dengan PB, kamu tolak persilangan dia. Okey, kenapa cikgu kata tolak persilangan? Tengok ya. Kenapa cikgu kata nak dapatkan A atau B, tolak persilangan. Okey, sebab A atau B adalah sini. A, cikgu lorek ya, sini tengok ya. Cikgu lorek guna pen merah. Okey. Itu A. Kalau B yang sini. Nampak tak cikgu ada kawasan yang overlap yang bertindih di sini dekat 18 ni. 18 ni kalau kita tambah, dia kan jadi kita tambahkan dia dua kali. Kita tahu A ada 55, B ada 32. Kalau awak buat 55 tambah 32, awak kena tolak. Awak kena tolak sekali yang dalam ni. Sebab dia dah bertindih, awak dah kira dia dua kali. Sebab tu rumus tu dia kata tolak sekali persilangan ni. Okey, PA ada 55 per 80. PB 2 per 5. Dia dah kira dua kali kawasan tengah-tengah ni. That's why dia kena tolak sekali persilangan. Dapatlah 69 per 80. Sama juga dengan mana-mana yang ada persilangan. Okey, sebab tu ni rumus dia. Kalau melibatkan atau kita kena guna rumus dia ataupun sebenarnya boleh tengok rajah daripada rajah sajalah. Okey, dia PA tambah PB tolak P persilangan A dan B. Ini untuk tidak saling eksklusif. Sebab persilangan A dan B bukan kosong. Tapi kalau A dan C serta peristiwa B dan C, dia merupakan peristiwa bergabung saling eksklusif kerana tidak ada persilangan sifar. Maka PA atau C dia mudah je PA tambah PC. Dan PB atau C, PB tambah PC. Okay? Tambahkan sahaja kalau tidak ada persilangan tapi kalau dia ada persilangan kamu kena tolakkan kebarangkalian persilangan tu mudah sahaja okey ini je cikgu highlight kan kamu kena lihat betul-betul kamu kena fahamkan ya yeah? ini kamu tolak dengan persilangan kerana dia ada persilangan dia bukan saling eksklusif so nak dapatkan dia punya kebarangkalian kamu kena tolak persilangan tapi kalau peristiwa yang eksklusif, kamu hanya perlu terus tambah ke barang kalian tersebut. Kalau kamu dapat gambar rajah yang mudah macam tadi, cikgu dah isi, itu senang. Kamu boleh kira ikut bilangan dalam gambar rajah sahaja. Okey, asalkan kamu punya kemahiran set itu, kukuh. So, secara generalisasi, rumus penambahan ke barang kalian ialah ini PA tambah PB bagi A kesatuan B atau untuk A kesatuan B kita boleh PA tambah PB tolak persilangan AB. Okey, secara generalisasinya lah. So, kamu ingat sekali peristiwa A dan B ialah peristiwa tidak saling eksklusif seperti ini gambar rajah dia. Tidak saling eksklusif kerana dia ada persilangan. So, rumus kita kena tolak persilangan. A dan B tambah je tapi tolak persilangan. Kalau peristiwa A dan B ialah saling ialah peristiwa saling eksklusif, maksudnya tidak ada persilangan antara set semester A, B dan C. Okey, ini hubungan dia. B di dalam C. Satu nombor dipilih secara rawak daripada set semester, tentu sahkan rumus penambahan ke barang kalian bagi setiap peristiwa bergabung berikut. A. Mendapat satu nombor genap atau nombor gandaan lima. B mendapat satu nombor genap atau nombor perdana. Okey, nombor genap nombor okey, kamu lihat A eh, di sini semua nombor genap. Okey, untuk C ni 2 3 5 7, okey yang ini ini bukan nombor ganjil ni, ini nombor perdana ni. Okey, yang ini gandaan 5. Okey, 1 dengan 9 tak tergolong dalam ni. Okey. 1 dan 9 bukan nombor perdana kan? Ah, ha. dia dekat luar. Okay, penyelesaiannya untuk mendapat satu nombor genap atau nombor gandaan lima. Nombor genap kat sini dua empat enam lapan ni dalam ni. Atau so kalau atau masuk into kesatuan union gabungkan dengan nombor gandaan lima b. Ha, satu dua tiga empat ada lima ada lima nombor daripada sembilan. Okay macam tu ya. Kalau mendapat satu nombor genap nombor genap atau nombor perdana. Nombor perdana dalam ni. Ni. Yang dalam C ni semua. Nampak tak ada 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 apa nama persilangan di sini. ah ha, yang ini dia tidak saling eksklusif. Kalau yang A tadi dia eksklusif. Okey. Kita selesaikan. Tengok. Okey. Ini yang untuk A. Cikgu dah rantau ni. Cikgu dah lorekkan kalau biru kamu boleh lihat dia dia adalah peristiwa saling eksklusif. Okey, untuk A kesatuan B dia adalah saling eksklusif. Maka senang sahajalah kita kira bilangan dalam A kesatuan B kita ada 1 2 3 4 5. 5, daripada ruang sampel 9 so 5 per 9. Okey, tadi cikgu guna teknik uh, rumus. Kali ni kita guna bilangan kita kira. -kira. Okey. Kalau kita guna rumus, PA ada 4. Empat daripada sembilan. PB ada satu daripada sembilan. Tambahkan pun dapat sama juga. Lima per sembilan. So, dua-dua teknik ini sama jawapan dia. Kamu nak guna rumus atau kamu nak kira dalam gambar Raja Venn, jawapan kamu akan sama. Kalau kira gambar Raja Venn, dia guna bilangan N. Okey, bilangan. Bilangan. Kamu kena bilang ada berapa. Okey, empat dalam A. Dalam B ada satu. Daripada semua ada sembilan. Okey, dua-dua kaedah ini sama jawapan dia. Maka terbukti P kebarangkalian A kesatuan B adalah sama dengan A PA tambah PB. Sama. Okey, untuk B pula mendapat satu nombor genap. Satu nombor genap atau nombor perdana. Okey, ini gambar rajah kita. Kita lorek semua kat dalam ni, nampak tak? So, ada persilangan di sini. Maka kita sebenarnya nak A kesatuan C. Kebarangkalian A kesatuan C adalah bilangan unsur dalam A kesatuan C, iaitu semua ni, per bilangan unsur ruang sampel iaitu 9. Kamu kira lah 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Kita ada 7 unsur dalam ni, so 7 per 9. Kalau kita guna rumus, kita kena guna PA tambah PC tolak persilangan ni. So PA kita ada 4 per 9 PC kita ada 4 per 9 juga Tapi kita kena tolak persilangan Dalam ni ada satu nombor Tolak 1 per 9 Jawapan kamu masih sama 7 per 9 Maka terbuktilah P Kebarangkalian untuk A kesatuan C adalah PA tambah PC Tolak P persilangan C Okey Kamu kena faham kenapa cikgu tolak sebab dia dah kira dua kali benda kat dalam ni. So, dia kena tolak sekali lah. Ya. Lihat contoh seterusnya. 8 keping kad berlabel dengan nombor 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 diletakkan ke dalam sebuah kotak. Sekeping kad dipilih secara rawak dari kotak itu. Diberi A ialah peristiwa mendapat satu nombor yang lebih besar daripada 8. Lebih besar daripada 8 maksudnya 9, 10, 11 lah. B ialah peristiwa mendapat satu nombor perdana. C ialah peristiwa mendapat satu nombor genap daripada list ni, tentu sahkan rumus penambahan kebarang kalian bagi setiap peristiwa bergabung berikut dengan menyenaraikan semua kesudahan yang mungkin. Soalan ini minta kamu menyenaraikan semua kesudahan yang mungkin. So, kamu kena senaraikan. Di bagi soalan, dia nak cari A atau B, A atau C, B atau C. Okey, atau simbol dia sama je kesatuan tu ya. Kalau dan persilangan. Okey, so itu sahaja daripada cikgu. Kamu kena ingat rumus ini adalah rumus penambahan kebarangkalian, kalian. Yang video sebelum ini adalah rumus pendaraban kebarangkalian. kalian. Okey, so ini sedikit berbeza ya. Kamu ada dua cara sama ada nak jawab guna rumus ataupun guna senarai kesudahan. Bergantung kepada kehendak soalan. Cikgu harap video kali ini bermanfaat. Okey, thank you for watching. Jangan lupa like dan subscribe. Bye. Assalamualaikum. Ini kita punya kotak dalamnya ada nombor. So, lihat. A adalah mendapat nombor lebih besar daripada 8 iaitu 9, 10, 11. B ialah peristiwa mendapat satu nombor perdana. Di sini adalah 5, 7, 11 sahaja. C ialah peristiwa mendapat satu nombor genap. 4, 6, 8, 10. So, kita nak kira. Kita nak tentu sahkan untuk A atau B. Maksudnya, A kita gabungkan dengan B. Atau kesatuan. A kesatuan B. So penyelesaian untuk soalan yang pertama Kita cek dulu Ada persilangan tak? Ada tak persilangan A dan B? Ada Ada 11 Kita cek dulu Mesti cek dulu ada persilangan Okey ada 11 So kita punya rumus Kita akan pakai PA tambah PB tolak Persilangan AB So PA 1, 2, 3 Bilangan kad dalamnya ada 8 So 3 per 8 Tambah PB 3 per 8 Tolak 1 per 8 iaitu 1 yang 11 ni 1 daripada 8 nombor Jawapan kita 5 per 8 Kalau kita senaraikan Kita tahu A ini B yang ni Kita senaraikan A ke B Semuanya akan jadi 5, 7, 9, 10, 11 Maka Ini senarai ya Dia minta kita tentu sahkan dengan Menyenaraikan semua kesudahan So kita senaraikan Maka kebarangkalian A kesatuan B 1, 2, 3, 4, 5 5 per 8 Sama kan jawapan kita? Okay, sama ya. Yeah. Maka terbukti PA tambah PB Tolak PA persilangan B Adalah sama dengan A kesatuan B Sama Itu maksud dia Dia minta kamu tentusahkan penambahan kebarangkalian Ni, tentusahkan penambahan kebarangkalian ni dengan menyenaraikan semua kesudahan. Okey, bandingkan dia punya jawapan dan jawapan yang kamu guna dengan kaedah menyenaraikan sama. Okey, maka terbuktilah macam ni eh. Kita lihat untuk B pula, A atau C. Okey, untuk A dengan C, kita cek dulu ada tak persilangan A dan C. Ada, 10. Okey, satu nombor. Lepas tu maksudnya kita kena guna rumus yang sama macam soalan A tadi. So, A kita ada 3 per 8. Untuk C kita ada 4 per 8 tolak persilangan dia satu nombor, satu per lapan. Jawapan kita enam per lapan. Ataupun pemudahkan tiga per empat. Kita tentu sahkan pula dengan kaedah menyenaraikan. Kita tahu A kita ada sembilan, sepuluh, sebelas. C kita ada empat, enam, lapan, sepuluh. Maka A kesatuan C kita gabungkan semua. Empat, enam, lapan, sembilan, sepuluh, sebelas. Kita kira 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 daripada 8 iaitu 3 per 4. Maka masih terbukti juga PA tambah PC tolak PA persilangan C sama dengan PA kesatuan C ataupun PA atau C. Masih sama. Betul tak? Ha? Untuk soalan C pula, check dulu. Kita semak dulu ada ke B persilangan dengan C tidak ada maka dia adalah set kosong macam ni okey set kosong ada dua caralah kamu boleh tulis macam tu simbol uh, bracket kosong ataupun bulat pangkal macam ni ya ada dua cara okey so pb tambah c itu je rumus kita. Sebab tidak ada persilangan, setakat PB tambah PC. So, PB 3 per 8, PC kita 4 per 8, jawapan kita 7 per 8. Okey. Kalau so, kita senaraikan pula, B kesatuan C, kita gabungkan semua, kita dapat 4, 5, 6, 7, 8, 10, 11. kira 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. So, kita punya jawapan 7 per 8. Masih sama. Maka terbukti PB tambah PC adalah sama dengan kebarangkalian B atau C. B kesatuan C. Okey, ada dua kaedah. Kamu boleh guna rumus penambahan kebarangkalian ataupun menyenaraikan semua kesudahan. Jawapan kamu tetap sama. Okey. Inilah dia secara generalisasi rumus penambahan kebarangkalian ialah ini. PA tambah PB ataupun PA tambah PB tolak. Ikutlah kalau soalan tu bagi huruf G dengan H, kamu ubah je huruf G ni. Eh, A dengan B ni, ubahkan sahaja. Okay? Dia ikut soalan lah. Apa huruf dia bagi? Eh? So, ingat semula, kita ada peristiwa tidak saling eksklusif jika dia ada persilangan. Peristiwa saling eksklusif jika dia tiada persilangan.